Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita berada di kandang unta. Silakan. Nak tengok kawan? Tercabut. Ya Allah. Kejut dengan abang jambang. Okey, itu yang putih. Yang putih ni. Susu unta. Ha, 5 dah. Susu unta. Yang ini 20. Air kencing unta. Macam air kencing unta. Kencing unta. Okey, boleh boleh. Ah, 5 dah. Okey. Megang gambar dulu.